Selamat pagi saudara-saudari semua. Mari kita menyanyikan satu lagu bernama Ku Mau Sepertimu Yesus. Ku mau sepertimu Yesus. Bagaikan bencana siap dibentuk, demikian hidupku di tanganmu. Dengan ulapan kuasa Roh-Mu, ku dibaharui selalu. Ku mau sepertimu Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanku, memuliakan nama-Mu. Jadikan ku alat dalam rumah-Mu, inilah hidupku di tangan-Mu. Bentuklah seluruh kehendak-Mu, pakailah sesuai rencana-Mu. Ku mau sepertimu Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanku, memuliakan nama-Mu. Ku mau sepertimu Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanku, memuliakan nama-Mu, memuliakan nama-Mu. Yang semoga tubuh badan kita, nyawa kita memuliakan Allah. Hari ini kita mau baca Alkitab yang Yohanes 2 ayat 13 hingga 16. Apabila sudah tiba perayaan Paskah orang Yahudi, Yesus pergi ke Yerusalem. Di dalam rumah Tuhan, dia menjumpai orang menjual lembu, domba, dan burung merpati. Penukar wang pun berniaga di situ. Yesus membuat sementi dari tali, lalu mengusir semua orang dan binatang itu keluar dari rumah Tuhan, baik domba maupun lembu. Dia menunggang balikkan meja penukar wang sehingga wang mereka berhamburan. Dia berkata kepada penjual burung merpati, "Angkat semuanya dari sini, jangan jadikan rumah Bapa-Ku tempat berniaga." Ayat 13 hingga 16 saya mau berkhotbah yang bertajuk tubuh badan kita harus memuliakan Allah. Saudara-saudari, apa perbezaan kita sebelum menjadi Kristian atau selepas menjadi Kristian? Yaitu apakah perbezaan sebelum kamu percaya Yesus dan selepas percaya Yesus? Perbezaan ialah sebelum kamu percaya Yesus, berdoa menerima Yesus sebagai juru selamat kamu, nyawa kamu adalah milik kamu. Kamu boleh mengikut nafsu, buat apa sahaja terhadap nyawa kamu. Tetapi selepas kamu menerima Yesus sebagai juru selamat kamu, bukan sahaja dosa kita dihapuskan ditebuskan oleh Yesus sahaja, tetapi tubuh kita sudah menjadi tempat Tuhan yang didiami oleh Roh Kudus, Roh Allah. Seperti di dalam
Buku 1 Korintus 6 ayat 19 hingga 20 berkata, kamu tentu tahu bahawa tubuh kamu itu tempat kediaman Roh Allah. Roh itu tinggal di dalam kamu dan Allah sendiri mengurniakan roh itu kepada kamu. Diri kamu bukanlah milik kamu, tetapi milik Allah. Kamu sudah dibeli oleh Allah. Dan harganya sudah dibayar lunas. Oleh itu, gunakanlah tubuh kamu untuk memuliakan Allah. Saudara-saudari, tubuh kita adalah kediaman, tempat kediaman Roh Allah. Selepas kita menerima Yesus ke dalam hati kita, selepas kita menerima Yesus sebagai juru selamat kita, dan apakah Roh Allah akan buat? Dia tentu akan buat seperti Yesus. Masuk ke rumah Tuhan, menghalau semua benda-benda dunia yang kita kasihi. Mengacau hati kita, hilang mengasihi Allah, hilang menyembah Allah. Saudara-saudari, apakah benda-benda dunia mengacau kita, hilang mengasihi Allah? Jika kita suka menonton wayang lucat, wayang lucu, wayang keganasan, melihat benda-benda kemewahan, makanan yang enak, permainan game ganas yang kita main, dan kata-kata kawan yang tidak baik. Gambar-gambar watak itu akan masuk melalui mata dan telinga, akan memikat kita hidup mengikut nafsu, berbuat dosa tanpa mempedulikan kesedihan Allah. Kita kembali menjadi orang lama. Akhirnya, dosa kita yang kita buat, kita disamakan oleh orang bukan Kristen juga. Akan menerima upah dosa yang kita buat. Penderitaan dunia, hilang bahagia, kesepian, bahaya, kematian, dan hilang segala berkat Allah yang Allah mau bagikan. Ada seorang perempuan bernama Mary Korosi. Dia kehausan kasih. Dia mula menghisap dada dan membuat hubungan seks dengan lelaki sembarangan pada waktu dia masih muda. Akhirnya, dia kedagih dada. Terpaksalah dia menjadi pelacur untuk mendapatkan wang membeli dada menghisap. Akhirnya, dia mendengar suara Allah. Dia pun bertaubat kembali kepada Allah. Pada waktu dia berusia 65 tahun, dia mendapat penyakit kanser yang teruk sekali sehingga doktor berkata, kamu tidak ada ubat untuk mengubati kamu. Bila dia mau menerima hakikat ini, tetapi Allah Yesus berkata kepada dia, penyakit kanser ini bukan milikmu. Kamu harus berdoa menentangnya. Bila dia berdoa menentang penyakit kanser keluar daripada tubuh badan dia, tak lama kemudian mujizat terjadi kepada dia. Penyakit kanser itu setengah hilang daripada tubuh badan dia. Dia menjadi orang yang sehat. Saudara-saudari, tubuh badan yang dimiliki oleh Yesus Kristus, dia menggunakan nyawa menebus nyawa kita. Jadi tubuh badan kita milik Tuhan. Tubuh badan kita milik Tuhan. Bila kita mengikut firman Allah, mengenakan tubuh badan kita, memuliakan Allah, bertaubat, membuang segala tabiat buruk kita yang untuk memuliakan Allah. Sesungguhnya kita mendapat penyakit teruk. Tetapi jangan khawatir. Tuhan kata tubuh badan kamu dimiliki oleh Yesus. Miliki Yesus. Tubuh badan kita adalah tempat kediaman Allah. Roh Kudus boleh membuang segala tumor dan kesakitan pada tubuh badan kita dan menyembuhkan kita.
Jadi kita harus menggunakan tubuh badan kita memuliakan Allah. Janganlah melihat atau menyentuh benda-benda dunia yang tak baik untuk menajiskan tubuh badan kita. Mari kita berdoa. Allah Bapa yang di syurga, kita bersyukur kepadamu memahami tubuh badan kita adalah milik-Mu. Selepas kita terima Yesus sebagai penyelamat kita. Tuhan, ajarlah kita menjaga tubuh badan kita yang milik-Mu dengan sehat. Ubahlah tabiat kita yang buruk. Bimbinglah kita belajar menggunakan tubuh badan kita memuliakan-Mu dan memberhentikan melihat wayang yang tak baik dan yang kita tuntun, memberhentikan melihat WeChat, Facebook, WhatsApp, gambar yang tidak sehat, berhenti makan makanan yang tidak sehat. Gunakan tubuh badan kita menyembah-Mu, memuji-Mu, melayani-Mu di gereja dan berbuat baik, berkati orang ramai. Dalam nama Yesus kita berdoa. Amin. Kita berdoa untuk orang ramai, orang yang menajiskan tubuh badan mereka. Allah Bapa di syurga, banyak orang menajiskan tubuh badan mereka seperti Mary Kolosi. Tuhan yang Maha Kasih, Roh Kudus, bukalah mata mereka melihat, mengetahui perbuatan mereka adalah salah. Sentuhlah hati mereka, berazam, bertaubat dan buangkan tabiat jahat mereka. Bimbinglah mereka ke jalan yang benar. Dalam nama Yesus kita berdoa. Amin. Mari kita menyanyikan sekali lagi lagu Ku Mau Seperti-Mu Yesus. Berazam menggunakan tubuh badan kita memuliakan Allah. Bagai bencana siap dibentuk, demikian hidupku di tangan-Mu. Dengan ulapan kuasa Roh-Mu, ku dibaharui selalu. Ku mau seperti-Mu Yesus, disempurnakan selalu. Dalam segenap jalanku, memuliakan nama-Mu. Jadikan aku Allah dalam rumah-Mu. Inilah hidupku di tangan-Mu. Bentuklah seluruh kehendak-Mu. Pakailah sesuai rencana-Mu. Ku mau seperti-Mu Yesus, disempurnakan selalu. Dalam segenap jalanku, memuliakan nama-Mu, memuliakan nama-Mu. Ya, semoga nyawa kita, tubuh badan kita memuliakan Allah. Sekian. Allah memberkati kamu semua setiap hari. Amin.